Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Kami daripada Grup 10, Subjek Pentaksiran Pembelajaran, Set 11, ingin mengupaskan ulasan kritikan artikel. Okey, artikel yang kami pilih adalah isu permasalahan pentaksiran alternatif dalam sistem penilaian di Malaysia. Artikel ini ditulis oleh Muhammad Haizi Yusof atau Juso dan juga bersama Nur Asmah Putman pada tahun 2019 dan diterbitkan daripada Universiti Kebangsaan Malaysia. Objektif kajian ini adalah untuk mengkaji isu dan permasalahan pentaksiran alternatif dalam sistem pentaksiran atau penilaian di Malaysia. Seterusnya, terdapat beberapa elemen penting yang ditekankan daripada artikel ini, iaitu mengenai sistem pentaksiran dan pendidikan dan juga isu permasalahan yang dialami dalam pentaksiran alternatif. Definisi pentaksiran adalah satu proses mendapatkan maklumat dan seterusnya membuat penghakiman serta pertimbangan tentang produk sesuatu proses pendidikan. Tujuan pentaksiran dilaksanakan di sekolah iaitu bertujuan untuk menilai perkembangan pencapaian dan kemajuan murid. Pentaksiran alternatif secara umumnya bermaksud mana-mana kaedah penilaian yang merupakan alternatif lain selain pentaksiran tradisional yang menggunakan ujian pensel dan kertas. Seterusnya, penulis juga menyentuh mengenai konsep yang dibincangkan seperti definisi pentaksiran, pentaksiran formatif dan sumatif. Selain itu juga, penulis membuat perbandingan antara pentaksiran tradisional dan juga alternatif. Dalam artikel ini juga, penulis menyentuh tentang isu dan permasalahan pentaksiran alternatif. Antaranya ialah dari sudut perpandangan, pengetahuan, kesetiaan guru itu sendiri iaitu kesetiaan guru, sikap guru, pengetahuan pentaksiran, peruntukan masa, pengajaran dan pembelajaran, bebanan yang dihadapi oleh guru dan pihak berautoriti. Pertama yang dinyatakan di dalam artikel ini yang menjadi cabaran buat guru dalam melaksanakan pentaksiran alternatif adalah berkenaan kesediaan guru. Di mana guru tidak bersedia untuk melaksanakan pentaksiran alternatif kerana ianya menambah bebanan tugas guru yang sedia ada dan guru juga terikat dengan kebiasaan menilai pencapaian murid menggunakan ujian berbentuk kertas dan pensel. Isu yang kedua pula adalah berkenaan tentang sikap guru, di mana guru tidak mempunyai strategi pengajaran yang menarik minat murid untuk mencapai objektif pengajarannya. Guru juga mengalami masalah dan kekeliruan untuk membezakan tujuan dan matlamat sebenar penggunaan ujian formatif dalam bilik darjah. Manakala isu yang ketiga adalah tentang pengetahuan pentaksiran. Menurut Abdul Zubir 2007, hampir separuh daripada kalangan guru-guru yang terlibat dalam kajian beliau tidak pernah menerima latihan atau pendedahan secara khusus. Hasil kajian beliau juga mendapati bahawa guru-guru tidak diberi mengajar mengikut option. Seterusnya, isu yang keempat yang dinyatakan oleh penulis adalah peruntukan masa pengajaran dan pembelajaran. Menurut Muhammad Azhar 2006, mendapati bahawa tempoh masa pengajaran yang terlalu pendek sehingga guru tidak sempat menjalankan aktiviti pentaksiran. Selain itu, masa yang diperuntukkan adalah untuk proses pengajaran dan pemudahcaraan sahaja. Seterusnya, isu yang kelima adalah bebanan guru, di mana guru bukan sahaja terbeban dengan tugasan akademik, malah turut terbeban dengan tugas bukan akademik. Ini menyebabkan guru terpaksa untuk membawa pulang kerja sekolah ke rumah dan melakukan pentaksiran di rumah. Seterusnya, isu yang keenam, iaitu isu yang terakhir, ialah pihak berautoriti. Menurut Raden 2008, beliau menegaskan perlunya sokongan dari institusi tertentu untuk menjayakan program pentaksiran seperti pentadbir sekolah dan pihak jabatan atau kementerian yang bertanggungjawab dalam menyediakan kemudahan di bengkel. Sokongan dari institusi tersebut penting dalam menjayakan program pentaksiran di sekolah. Baiklah, itu saja isu yang telah diketengahkan oleh penulis. Saya serahkan kepada kawan saya untuk mengulas mengenai kritikan artikel.
contoh berkenaan kritikan artikel terhadap artikel yang telah kami pilih, iaitu kekuatan artikel dan juga kelemahan artikel. Okey, saya akan menerangkan kekuatan artikel. Yang pertama, penulis mendedahkan kepada pembaca tentang maksud pentadbiran. Itu penulis telah mendedahkan apa itu pentadbiran, apa itu beza pentadbiran alternatif dan juga pentadbiran tradisional dengan jelas dan ringkas. Yang kedua, isu dan permasalahan serta mengupasinya dengan baik. Ini penulis juga telah menyatakan isu-isu serta permasalahan yang dihadapi dalam pelaksanaan pentadbiran alternatif dengan mendalam, jelas dan mudah difahami. Yang ketiga, cara susunan maklumat dan fakta penulis juga merupakan salah satu kekuatan dalam artikel ini. Itu bagaimana penulis telah menyusun idea, maklumat serta fakta yang telah penulis dapati daripada kajian beliau dengan susunan yang teratur, mudah difahami, jelas. Yang keempat, perbezaan antara dua jenis pentadbiran iaitu pentadbiran formatif dan juga sumatif. Penulis telah menerangkan apa itu pentadbiran formatif dan juga pentadbiran sumatif. Penulis juga telah menyatakan apa yang diperlukan, maklumat yang diperlukan untuk pentadbiran tersebut, teknik dan cara untuk melaksanakan kedua-dua pentadbiran tersebut dengan jelas. Yang kelima, mempunyai pengetahuan berkaitan pentadbiran alternatif. Di sini menunjukkan secara ringkasnya dalam apa yang keseluruhan artikel ini, penulis mempunyai pengetahuan yang mendalam berkaitan pentadbiran alternatif dan itu menyebabkan beliau telah mampu dapat menjelaskan perkenaan pentadbiran alternatif dengan baik. Yang keenam, menggunakan sumber rujukan. Iaitu penulis telah menggunakan sumber rujukan lain selain daripada kajian beliau. Beliau juga menggunakan sumber rujukan lain bagi mengukuhkan lagi hujah serta apa yang beliau bangkitkan di dalam artikel ini. Beliau telah menggunakan 26 sumber rujukan daripada jurnal-jurnal jabatan kajian yang telah lepas. Kemudian, penulis juga menggunakan bahasa yang mudah dan ringkas. Penggunaan bahasa yang mudah dan ringkas ini boleh membolehkan pembaca artikel ini faham dengan lebih jelas secara holistik, iaitu secara keseluruhan. Apa itu, apakah isu dan permasalahan serta apa cadangan yang perlu dibuat, yang boleh dibuat untuk menjayakan pentadbiran alternatif ini. Selain itu juga, di dalam artikel ini, dari segi ejaan juga tiada kesalahan ejaan serta mempunyai maklumat yang sangat jelas. Okey, seterusnya, kelemahan artikel. Terdapat 4 kelemahan artikel. Yang pertama, sasaran pembaca yang terhad, iaitu hanya melibatkan warga pendidik, pihak sekolah, Kementerian Pendidikan Malaysia dan juga pegawai-pegawai pendidikan yang terlibat. Pembaca yang akan membaca artikel ini adalah mereka yang terlibat dengan pendidikan sahaja. Ia tidak meluas kepada masyarakat. Yang kedua, rujukan artikel yang telah melebihi 5 tahun ke bawah. Okey, penulis juga menggunakan 26 rujukan ini daripada jurnal untuk mengukuhkan lagi hujah atau isu cadangan serta permasalahan yang penulis bangkitkan dalam artikel ini. Akan tetapi, penulis juga telah menggunakan rujukan-rujukan yang mana telah melebihi 5 tahun ke belakang. Jadi, ia tidak relevan untuk digunakanlah bagi saya. Yang ketiga, kajian yang tidak meluas bagi mendapatkan pendapat serta isu dan cadangan yang lebih tepat, baik dan terkini. Iaitu penulis tidak menjalankan kajian terhadap murid, ibu bapa dan juga masyarakat berkenaan pentadbiran alternatif yang diperkenalkan. Itu juga penulis juga sepatutnya menjalankan temubual dengan guru-guru yang terlibat dengan pentadbiran. Dan yang terakhir, itu penulis hanya lebih menekankan pentadbiran alternatif terhadap guru, pihak sekolah dan pihak Kementerian Pelajaran Malaysia sahaja. Itu penulis hanya menerangkan isu, permasalahan, cadangan
terhadap guru pihak sekolah, Kementerian Pendidikan Malaysia dan pegawai-pegawai terlibat dengan pendidikan sahaja. Penulis tidak menekankan apa itu kepentingan pentaksiran kepada ibu bapa serta murid. Seterusnya adalah cadangan penambahbaikan. Pertama, penulis perlu memberikan contoh hal isu yang hangat diperkatakan oleh media menerusi artikel yang telah diulas. Contoh terdekat yang mampu diberi adalah isu berkaitan guru dan juga penglibatan pihak berautoriti. Jadi, adakah ibu bapa tidak mempunyai masalah terhadap pelaksanaan pentaksiran alternatif ini? Sedangkan warga pengguna platform Twitter dan Facebook di Malaysia rata-ratanya merupakan ibu bapa pelajar, sering membincangkan dan membahas berkaitan isu-isu pentaksiran alternatif ini. Dapat kita lihat ada ibu bapa yang kurang memahami tentang pentaksiran alternatif ini dan menyukarkan kerjasama antara guru dan ibu bapa. Cadangan kedua adalah pembuat dasar. KPM dan lembaga peperiksaan haruslah menjelaskan kepentingan dan kelebihan pentaksiran alternatif berbanding pentaksiran tradisional. Di samping memastikan semua guru diberikan latihan dan bimbingan berterusan dengan menggandakan seminar atau bengkel berkaitan supaya guru dapat melaksanakan pentaksiran yang berkesan. Cadangan yang seterusnya ditujukan kepada pegawai Jabatan Pendidikan Negeri dan pegawai pendidikan daerah bahawa mereka ini haruslah mempunyai pengetahuan dan kemahiran yang lebih tinggi berbanding guru-guru di sekolah kerana mereka juga sebagai perantara bagi KPM dan pihak sekolah serta guru. Hal ini kerana pegawai-pegawai adalah yang boleh dijadikan sumber rujukan bagi guru-guru dan pihak sekolah untuk tujuan pentaksiran. Selain itu, pegawai terlibat juga sepatutnya bertanggungjawab untuk memantau, menyelaras, memberi latihan kepada guru dan memastikan sistem pentaksiran yang diperkenalkan berjaya dan berkesan. Keempat, pihak pentadbir sekolah haruslah merancang dan memantapkan sistem keguruan melalui kursus dalaman seperti program in-house training serta menjalankan program 4P. Hal ini dapat meningkatkan pengetahuan dan kemahiran untuk melaksanakan aktiviti pentaksiran ini. Akhir sekali, guru-guru juga perlu lebih bersemangat dan kreatif dalam menyediakan pelbagai instrumen dan kaedah pentaksiran bagi menguji keupayaan dan kebolehan murid menguasai sesuatu kemahiran. Selain itu juga, guru-guru juga digalakkan mengikuti latihan dan seminar yang dianjurkan untuk meningkatkan kompetensi guru. Assalamualaikum, saya Nur Izzafa Ika binti Abdul Hadi. Hari ini saya akan membentangkan kesimpulan. Apa yang dapat kita simpulkan, sistem pentafsiran alternatif yang disisipkan dalam sistem pentafsiran di Malaysia telah berjaya sekiranya semua pihak yang terlibat seperti guru, pihak sekolah, kementerian, pelajaran dan pegawai pendidikan memberikan kerjasama sepenuhnya dengan bergabung tenaga bagi melaksanakannya. Kalau ia berpusat pada guru, dia akan memberi beban pada guru dan dia akan bekerjasama semua pihak untuk berganding bahu menjayakan sistem pentafsiran ini. Seterusnya, guru juga perlu memahami segala jenis pentafsiran sama ada pembelajaran yang baik kepada murid, pentafsiran tradisional maupun pentafsiran alternatif bagi mewujudkan pengalaman pembelajaran yang baik kepada murid. Okey, penulis menyatakan bahawa sekiranya guru diberikan pendedahan awal, latihan yang mencukupi, maka pentaksiran ini akan lebih berjaya kerana guru mempunyai pengetahuan yang lebih luas, berkemahiran dan lebih bersedia yang cukup dalam melaksanakannya. Okay, sekian, terima kasih daripada kami semua. Assalamualaikum.